Mình tới rồi nè. Mission accomplished. Operation is a go. Changing mag. Sao lại cua nhỉ? Cua cua. Mission accomplished. We take no prisoners. No, Hey, Wow, what leg good? Lagi? A bomb has been planted. Mana. Full lagi ke? 3277. Got one lah, yang full ready. Alamak, full lagi pak. So fast eh. Mana Syah? Syah. Bodoh dia. Gelak. Rock and load.
Hello, Ari. Hey, where are you? Revenge. Reload. Mission accomplished. Take no prisoners. Revenge. Reload. Nee. Mission failed. Dia pun I'm reloading. What the fuck, like, got echo some more. Hey. Itu bukan channel aku ya, kali ini banyak orang. Jerry. Hey, Jerry. Oh, Jerry. Jerry, Jerry가. Jerry를 소인세요. Hmm.
A bomb has been planted. Mission accomplished. Wow. Okay. A bomb has been planted. Mission accomplished. Nice. Mission accomplished. Nice. Rock and load. Mission accomplished. Mission accomplished. Nice. My baby. Take no prisoners. A bomb has been planted. Mission failed. Dengan murid. Dengan murid. Headshot. Mission accomplished. Langang, bitch.
Asal? Semua kau ambil. Hah? Semua kau tembak. Semua kau tembak. Go, go, go! No prisoners. Tiga dia mati. Headshot. Kita stop kita. Mission accomplished. Go, go, go. Tengo tu. One more, I think. Go market. Kami ni tank. Big boss dua tank. Tigo L lah. Yet L. Nice. Tak, look, dia look. Buta tu. Aku post sini ni. Ha? Kau rekod kan? Eh? Ha? Kau tengah rekod kan? Eh? Bodoh lah, kau tengah rekod ni. Fuck you. Janganlah. Buka aib orang ni. Bodoh lah bos. Look siya. Oh, time eh. Kat katik. Bodoh, bodoh. Mission accomplished. Eh, babi. Eh, hacker lah. Hacker. Oh. Kepatit. Kepatit. Kepatit hacker eh. Ya. Normal lah. Normal lah. But funny thing lah, they never kena bend lah. Mission failed. Hacker. Alah, simple sial. Operation is a go. Yeah, baby, yeah. Yeah. You're hacking or what? Yeah. Mission failed.
Nice shot there. Oh, wait, wait. Rock and load. Ambat lah. Dah tenggori. Dah, dah mati dah. A bomb has been planted. Mission failed. Yeah. Take no prisoners. Tu yang shot dia. Holy shot dia. A bomb has been planted. Mission failed. Dua sahak. Tiga lah. Tank got tu lah. Last put tank as long. Sharp sahak. Kau jaga apa tu? Lel. Yo! Hacker siapa?